guys, welcome back to my channel. So hari ni Aina baru lepas hantar Aura dari pergi Taska. Taska ni kan, nampak korang pun dah kenal Taska Aura. Okay, so hari ni Aina nak buat house tour. Tapi sebelum tu Aina nak masuk rumah sekejap. Aina nak kemas dulu. Kemas yang basic-basic je lah. Macam mainan sepah apa semua tu. Pinggan mangkuk tak basuh lagi. Yang malam tadi punya basuh dulu. That's it. Itu sahaja yang Aina nak buat. Lepas tu kita terus start dengan house tour. Tapi Aina bagi tahu Aisyah, house tour kali ni adalah house tour yang korang tengok dia exactly macam mana hari-hari Aina. Bukan kata Aina ada deko-deko untuk korang nak tengok macam nak cantik sebab orang tengok tak ada. Memang kalau bersepas itu macam tu lah setiap hari dia. Melainkan kalau macam benda-benda yang macam benda-benda kecil macam mainan Aura apa semua tu, iyalah Aina kata kemas dulu supaya korang tak nampak macam teruk je Aina ni. Sebab korang tahu rutin Aina pagi-pagi Aina memang akan kemas mainan Aura lepas hantar Aura pergi sekolah, and then kemas pinggan mangkuk yang malam tadi husband Aina makan ke, kita ada buat siapa ke tak larat nak basuh malam tadi ke apa kan. So pagi ni mesti dua kerja tu Aina akan buat. Aina akan masuk dapur dan kemas ruang tamu, vacuum apa semua. Itu adalah rutin harian Aina. Jadi kita akan tengoklah house tour rumah Aina yang tak lama lagi Aina akan keluar daripada rumah ni. Aina sedih dan Aina happy sebenarnya. So yeah, jom kita balik rumah. Cak. Hai korang. Okay lah. So malunya. Okay guys, so kita akan start dengan living room ni. Okay, so Aina akan buka lampu supaya korang akan nampak lebih jelas. Okay. Okay guys, so ini adalah living room Aina yang sebenar-benarnya. Okay, so ini adalah keadaan dia. Sebenarnya almari tu memerlukan lagi satu lagi box untuk tutup kelopongan yang ada. Tapi Aina rasa macam cute juga bila dua ada, dua tak ada. Macam tu kan. Cuma atas tu Aina kena kosongkan. Patutnya tak boleh ada banyak barang macam tu lah. Barulah nampak kemas. Itulah sebenarnya. Okay, so mari kita tengok dari sini. So inilah dia. Okay, ni daripada side daripada sini. And then ini pula daripada side ini. Okay, so kita cerita daripada pintu dulu. Pintu masuk korang akan nampak ini dulu. Ini benda first yang korang akan nampak lah, iaitu Aina punya art daripada ekor je. So yang ini pun Aina kena buang juga nanti kan kalau nak pindah. So yang ini Aina semua buat sendiri. Aina spray paint, pakai paint glossy bagi nampak macam cantik. Tapi Aina dah decide untuk rumah Aina nanti Aina tak nak guna dia dah. Sebab Aina rasa macam dah puas dah lah, cukup tu. Sebab dia mengumpulkan habuk. Okay, kalau korang kena rajin, dia mengumpulkan habuk. That's why Aina decide no, dekat rumah Aina dah takkan pakai dia dah. Okay, lepas tu, so yang ini ada print sendiri. Ni semua frame kedai ekor. Ini semua ekor shop ni. Ni Aina boleh bawa guna dekat rumah Aina. Ni semua Aina print sendiri. Okay, lawa cantik cantik. Okay, so yang ini mannequin ni duduk sini lah sebab Aina nampak macam comel je duduk sini. Yang ini sebab Aina jual bundle. So ya, duduk situ je. Okay, so dekat sini pula sepatutnya sini kena ada lagi satu rak di mana Aina dah tarik rak tu bawa ke tempat mainan Aura. Okay, so ini adalah rak kasut. Mana korang nampak ada macam last minute punya dress up lah. Tengok-tengok last minute macam tu nak bersiap kan. Okay, so ini adalah rak kasut. Ini korang abaikan tau sebab ini memang produk review. Yang ini adalah dressing table. Aina beli untuk pasang kat rumah baru. So nanti memang akan ada full makeover. Tu korang tengok lah. Lepas tu yang ini korang yang tetap kena abaikan sebab yang ini last pasang balik daripada rumah letak banyaklah dia dekat situ. Bila dia fikir balik, tak patut pun dia ada dekat sini. Inilah menambahkan kerajinan ya. So celah tu ada stroller Aura yang tak digunakan. So yang ini nak kena cuci, nak kena wrapping balik, bagi balik dekat mak mentua Aina. Sebab Aura tak duduk pun dalam ni. Dia duduk dalam ni. Dia tak suka duduk macam tu. Dia nak duduk macam ni. Dia nampak ruang. Ni kasih Aura. Tapi yang ini acik bagi. Yang ni makcik Aina punya. Yang ni
Macam Aina punya, itu adik Aidil punya. Kita keturunan guna. Yang ni nak beli murah je, sebab tu lah boleh beli. Okay. So, yang ini adalah Pak Ngah Aina punya. Dia ada kedai makan dulu. So, Aina ambil lah. Dan Aina dah beli yang baru untuk Aura kat sana. So, yang ini Aina nak bagi dekat Mama untuk letak kat kampung. Supaya kat kampung pun ada tempat makan lah kan. So, yang ini kan Aina cakap kat tepi ni patutnya ada meja yang mana Aina dah tarik letak tempat mainan Aura. So, benda ni tak ada tempat lah. Patutnya benda-benda duduk situ. Ini semua koleksi kasut Aura yang Aura sendiri tak boleh pakai lagi. Lepas tu, ni bil-bil apa semua. Bil ada, hari buku Aidil apa semua ada barang. Dia patutnya ada shelf kat sini. Shelf tu nak beli lah sekali sampai nak pindah dah. Tak boleh beli. Okay. So yang ini adalah decoration yang dipatutnya kena letak dalam kereta. Ini adalah decoration yang di atas meja ni. Sepatutnya ni decoration yang dekat sini juga. Meja ni pun dah naik sini. Jadi banyak benda atas ni. Okay, tengok ni. Ini aku pantang ni. Laki aku ni, tengok ni. Ni mas dia saja lah. Sebab dekat LAZADA hari-hari dia orang bagi yang baru. Kena tukar. Okay, so yang ini adalah rak kasut. Tapi Aina jadikan dia tempat letak Aina punya sarung bantal, ni kain kerusi ni. Aina ada 2. Sebenarnya Aina ada 3 color lain satu lagi, tapi Aina ada 2 color grey ni untuk lapik. Sebab kerusi ni nanti warna cerah nanti Aina tunjuk. Okay. So bila lepas dah basuh, Aina akan letak kat sini lah. Dengan ni, nampak? Aina sebab Aura dia suka minum air bersepah. Ni pun dah bercetak dah sebenarnya. Tu yang Aina tutup untuk nak bagi tahan lama. Sofa dah tak sampai setahun dah ada peta. Korang rasa? So inilah sarung-sarung bantal untuk bantal-bantal kecil ni. Lepas tu nanti Aina decide nak beli sarung sofa ke apa ke, Aina akan letak sini lah. Okay, bawah ni kasut Aidil. Sebab tu Aina letak kasut dekat bawah. Sebab bila kotor habuk nanti takut jatuh atas ni kalau Aina letak benda ni kat bawah. So biar kasut duduk bawah. Tapi kasut ni kena sentiasa spray dengan perfume kasut tu, bagi dia sentiasa wangi lah. Sebab tak nak busuk sekali dengan sarung bantal kita kat atas ni. Okay, kenapa Aina letak kasut Aidil dekat sini? Sebab kasut Aidil kebanyakannya saiz yang agak besar. Yang ni dia jarang-jarang pakai. Tu Aina simpan kat dalam rumah. Dan yang agak mahal lah. Sebab tu yang kita simpan dalam rumah. Okay, Aina ada rak kasut kat luar tu. Kau nampak tu 2 tingkat tu. Okay lah, kita tengok sama. Luar ni biasalah kita orang meniaga. So memang takkan kemas lah. Tak cantik pun. So yang ini yang Aina pernah decoration dulu. Yang ini korang nampak, ini ada rak kasut Aina. Ni semua kasut-kasut Aina. Ni semua Aina beli dekat SHOPEE. Semua ada je dia punya kedudukan dia. Ni stokin-stokin. Lepas tu ni Aina pakai ni untuk bagi sentiasa bau wangi kasut kita. Ni makanan kucing. Tengok sini pun ada lagi. Ini kasut Aidil. Kasut Aidil tak muat untuk simpan sebab dia terlebih panjang, nampak? Dia oversize. So kalau nak ni kena simpan macam ni. See? Sebab tu lah kasut Aidil banyak ada dekat dalam dengan sini. Aina memang kat sini je. Tak ada tempat lain dah. Okay, kalau korang tanya, kursinya Aidil buat masa kita orang hidup susah juga dulu. First nak hidup, yang ini yang Aidil buatkan untuk Aina. Ada lagi 2 dalam rumah yang dah digunakan. Tu yang macam rak kayu belakang tu pun Aidil buat untuk rak dapur kan. Kita orang pernah hidup daripada guna kayu-kayu terpakai. Aidil ketuk-ketuk sampailah sekarang alhamdulillah lah boleh hidup. Okay. Okay, so yang ini je kot. Yang ini daripada Mr. DIY. Aina cat balik. Lepas tu yang ini pokok Eco Shop. Yang ini mainan sebenarnya, tapi Aina spray sebab nampak comel. Eco Shop. Aina rasa Aina tak payah explain lah dari mana barang-barang ni. Sebab korang dah tahu dah totally barang ni dari mana. So kalau korang nak tahu, nanti korang komen je. Mungkin kawan-kawan kita, family Aina, dia akan balas nanti bagi tahu barang-barang tu Aina beli kat mana. Okay, korang tolong-tolong lah. Sebab kalau Aina terang satu-satu beli mana, lambat nak habis. Okay, so kita start dengan side sini. Jam ni Aina beli masa dekat rumah pertama Aina dengan Aidil duduk awal kahwin. Rumah tu dekat ni pun tebal juga, tapi rumah tu sangat buruk. Aina jarang buat vlog dalam tu sebab Aina tak ada keyakinan langsung duduk dalam rumah tu. Tapi Aina ada buat tutorial dalam rumah tu, dalam bilik tu. So korang boleh pergi tengok.
Tak, dapur dia semua Aina tak pernah record. Kalau Aina record mesti korang menangis tengok dapur dia. Memang tak cantik. Kawan-kawan Aina dulu datang rumah pun macam geli nak pergi bilik air, nak pergi dapur, memang tak lawa. Okay, so yang ini semua Aina dekor macam tu je. Ini Aina just lekat je. Boleh cabut ni sebab Aina tak paku. Rumah ni Aina tak nak paku sebab tuan rumah tak ni kan, rumah sewa kan, nanti nak sabuk susah. Ni pun kita nak keluar nanti, bila dah lekat banyak sangat, nak cabut lekat lah pula payah. Macam-macam lah. Okay, so yang ini mak mentua Aina yang jahitkan. Okay, ni kita start dengan langsir lah. Kalau korang tengok masa kita orang masuk rumah ni, kita orang tak ada bajet nak beli tu, rail tu tak ada. So kita beli pakai part tu dan gantung, nampak terikat dengan tali rapel sebab dia berat lah apa semua. Tapi korang tak tahu pun kan. Okay, so yang ini pula mak Aidil yang jahitkan. Kita orang pergi beli kain apa semua. Yang ini SHOPEE je, RM1 je. Yang ni pun semua mak Aidil jahitkan. Lega lah Alhamdulillah sebab kita ada orang yang boleh tolong jahitkan mudah. Okay, so belakang ni sebenarnya sliding door, tapi Aina tak boleh nak buka view sini sebab tak cantik view sini. Dia dah buat jadi tempat pembalik terbengkalai sebab kita dah tak berniaga kan. So dia jadi teruk dah kat situ. Dan yang ini kapet ni Aina rasa memang it's not the good choices untuk beli and gabung macam ni. No, ini salah. Ini Aina nak kena cabut, letak dekat tempat lain untuk rumah baru nanti, ataupun tengoklah kita boleh DIY lah. Korang jangan buat macam ni. Macam ni dia akan lari-lari, it's not good. Baik beli yang panjang terus settle. Okay, so dekat bahagian sini yang ini Aina buat sendiri dan Aina akan cabut sebab Aina nak buat bagi tinggi pula lepas ni. So yang ini Aina Aina pakai maxi fiber, and then ni candle lah, apalah, tak ada apa sangat. Ni biasa je. TV ni Aina tak tahu berapa inci, tapi besar gak kan, 46 kot. Entah lah ke 48, Aina pun tak tahu. Ini Eco Shock. Ini Aina beli dekat IKEA. Dia ada satu lagi boleh pasang untuk tinggikan lagi, tapi Aina macam nak bagi sama tinggi dengan TV je, lebih macam comel lah kan. So yang ini adalah tempat letak pampers Aura, tapi Aina tak refill lagi. Senang sebab rumah 2 tingkat, Aina malas nak salin dekat atas. So yang ini tempat pampers Aura. Alhamdulillah Aura tak buka benda-benda ni. Okay, Aina bagi tips macam mana nak pastikan anak korang takkan punggah bahagian ni. Bahagian ni adalah jangan cara dia, jangan buka depan dia. Okay, jangan buka benda ni depan dia. Korang kena buka sorok-sorok. After tu, bila once dia sekali dia dah pegang, korang hack. Marah dia lah maksud dia. Tapi janganlah marah tu tengking. Cerita kenapa tak boleh dan angkat dia 10 kali. Dia akan banyak, bila dia dah tahu benda tu wujud, dia akan pergi banyak kali dekat situ. Dah banyak kali juga korang kena larang. Jangan give up. Sebab kadang tu dia saja nak cari attention. Aura ni, bahagian ni dia akan datang bila Aina tak layan dia. Maksud dia Aina sibuk main phone ke apa kan. Dia dah boring dah nak main-mainan. Dia datang kat Aina buat bodoh je. Dia bebal, dia tak nak tunjuk, dia datang sini. Tapi dia tengok Aina, dia tahu Aina akan marah dia. Itu dia orang nak attention saja. Terkadang Aina macam okay, Mami letak phone. Okay, come here, kita main. Dia tinggal, dia tak pegang pun. Dia datang dan dia seronok. Faham tak? Tak tahulah anak korang macam ni, tapi Aura macam tu. So sometimes Aina dah faham lah. Kalau dia pergi tempat-tempat yang Aina tak bagi dan dia tahu Aina tak bagi, itu dia memang nak ambil attention. Korang kena tahulah tempat-tempat dia macam mana. Okay, so sini dia memang tak pernah kacau. Kalau nak ikutkan ni, seronok dia kacau ni. Ni Aina tak bubuh benda-benda ni pun. Korang nak cakap, tak tahulah kalau korang nak kata anak Aina ni belum pandai nak punggah lagi ke apa ke. No guys, habis ni sebenarnya. Tapi tempat-tempat ni lah. So yang ni just kotak aja, tak ada apa pun. So yang ini sofa untuk 3 seater bentuk L shape. Then ini carpet dekat dalam SHOPEE ada, tapi Aina beli masa dekat Penang, Pesta Penang. Sangat murah, around RM30. Tapi dekat SHOPEE kalau nak dapat macam ni dalam RM60 lebih. So murah juga sebab kalau dekat luar RM120. So Aina sebenarnya ada dapat paling murah sekali, harga lelong. Tapi kat SHOPEE ada. Okay, korang boleh tengok kat SHOPEE. Dia warna white. So Aina sukalah. Ni nampak macam white yang earth tone, gitu. Okay, so yang ini untuk Paong, tak tahulah. Okay, so yang ini dia warna putih sebenarnya. So Aina letak.
Kenapa Aina letak? Sebab Aina tak nak dia kotor. Sebenarnya benda ni dia ada yang warna grey, ada macam-macam colour. Tapi colour-colour tu semua harga dia lain-lain. So kita orang decide ambil yang murah dan kita just balut. Bukan balut lah, kita just letak macam tu kan. Nampak lah macam rumah Mak Saleh sikit kan, ada kain-kain bagai semua. Itulah perancangan kita orang. Okay. So yang ini pula almari daripada Tesco. Tesco sebenarnya banyak gila barang Scandinavian. Korang boleh pergi check, pergi tengok kalau korang nak buat yang jenis art tone. Lepas tu cuma yang tak best dia sebab dia tak ada benda ni tau. Dan sebenarnya almari ni dia ada belakang ni, tapi Aina buka. Jadi sepatutnya kan dia tak stable tau. Dia macam, nampak tak? Tapi kalau kita letak betul-betul dekat hujung, dia support dengan tebing. So dia okay lah, dia okay. Dia just fine. Tapi sepatutnya nampak ni paku-paku ni kan, dia sebenarnya dia ada papan. Aina pun tak tahu lah sama ada Aina nak bubuh balik cardboard tu ataupun tidak. Okay. So yang ini Aina beli dekat IKEA. Bila Aina cabut belakang ni, dia ngam-ngam masuk. Okay. So dalam-dalam ni, ini adalah semua barang-barang sauna Aina tak buka dah sekarang sebab nak pindah. Nanti nak kemas malas. So nanti dekat rumah baru lah baru kita Lepas tu ini ada nota lah apa. Ni bag yang kadang-kadang Aina pakai. Yang ini Aina tak tahu nak simpan mana, so Aina simpan sini. Yang ini Aina punya kerja. Ini tempat DIY. Dua ni tempat DIY. Tempat DIY. Bawah tu sejadah telekung untuk tetamu datang solat dekat bawah. Lepas tu situ kosong kot, tak ada apa dalam biasanya. Yes, tak ada apa. Yang ini bag-bag. Itu saja. Okay, so sekarang kita move on to the dining area time. Okay, dining area ni sebenar-benarnya Aina tak ada pun nak letak tu. Ini bukan dia sebab Aina tak buat masa sementara ni, Aina tak ada tempat tu. Aina lempar je situ sikit, sini sikit. Sebenarnya tak cantik dia orang ni semua duduk sini. Aina nak bawa pindah, nak kemas nanti, so senang. Nampak tak? Kenal tak siapa ni? Idola sis. Dia situ. Okay.